Good morning. Macam biasa. Sekejap, tak tahu nak cakap apa. Sekarang ni dah lambat sebab baby ada periksa hari ni. Kita nak masak dulu. Lepas ni baru kita meniaga, okay? Okay, garam kunyitkan kita punya ayam nak goreng. Nasi dah letak dah. Suka sama kamu. Okay, kita punya bawang dah garing, boleh masukkan cili kering. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, ayam garing. Apa yang ada dalam tiap ais ni kita masak. Tak ada siapa lah nak pergi kedai, nak pergi pasar hari ni. Aku nak mampus, saya tak larat lah. Event kita berturut-turut 4 hari. Ramai nak mampus orang. Terima kasih banyak-banyak semua yang menyokong kita, yang membeli. Semua supporting baik. Ya Allah, kering-kering macam ni lah. Yang padu, bye, padu. Ya sayang. Padu, bye. Oh panas. Bismillahirrahmanirrahim. Eh, nak apa? Bismillahirrahmanirrahim. Okey tak? Nak asyik? Okey. Basuh tangan dulu.